Welcome to my class. I am Associate Professor Dr. Ezrin Hanis Qadarin, your course coordinator. For the learning outcomes, after finishing this chapter, students able to explain the meaning of attitude and behavior, and also able to explain the differences between attitude and behavior. Attitude dalam bahasa Melayu adalah sikap. Let's have a look at the definition of attitude. Attitude refers to a person's mental state or feeling towards a particular object, person, or situation. Attitude includes belief, emotions, and predispositions to act in a certain way. Attitude can be categorized into positive, negative, or neutral. Attitude are simply expression of much we like or dislike various things. Attitudes represent our evaluations, preference, or rejection based on the information that we receive. Okay, sebagai contoh, having a positive attitude towards exercise. Ada sikap yang baik, kita bersangka baik dengan exercise. Atau kita rasa positif lah dengan exercise tu kan. Which is we have a positive attitude to exercise, meaning that we believe it is beneficial, we will feeling good if we are having exercise and being inclined to participate. Kita rasa suka dan kita mungkin akan terjebaklah dengan exercise tersebut apabila kita mempunyai positive attitude towards the exercise. Definition of behavior. Behavior is the outward action or response of an individual towards a specific situation, object, or person. Behavior is the way we act based on our attitudes and other factors. Dalam erti kata lain, behavior ni adalah dimaksudkan dengan tingkah laku. Ia merupakan tindakan atau respon luaran seseorang terhadap situasi, objek, atau individu tertentu. Tingkah laku adalah cara kita bertindak berdasarkan sikap dan faktor-faktor lain yang mempengaruhi tindakan kita. Sikap yang positif atau negatif terhadap sesuatu perkara boleh mendorong kita untuk bertindak dengan cara tertentu dalam situasi yang tersebut. Sebagai contoh, jika seseorang mempunyai sikap positif, positive attitude terhadap amalan kita semula, mereka lebih cenderung untuk mengasingkan sampah mengikut kategori yang betul dan membuangnya ke tempat yang disediakan. In this slide, I give you one example. Behavior is going to the gym and working out of the exercise that we plan, that we have pre-assumption that the exercise is good for our health. Researchers suggest that there are several different components that make up attitude. The first one is cognitive, second one is affective, and the third one is behavioral or cognitive. Okay, for cognitive, this refers to belief or thought, for example, thinking that exercise improve health. Kognitif ialah merujuk kepada our belief, iaitu kepercayaan, pemikiran atau pandangan seseorang tentang sesuatu. Ia melibatkan apa yang seseorang fikirkan tentang sesuatu perkara, sama ada positif atau negatif. Komponen kognitif ni sebenarnya membentuk cara seseorang melihat dunia atau situasi tertentu. Manakala affective relate to emotion or feeling. Seseorang mungkin merasakan gembira apabila mendengar muzik kegemarannya. Ia menunjukkan sikap positif terhadap muzik tersebut. Atau mungkin mereka merasa marah apabila melihat pencemaran alam sekitar dan menunjukkan emosi negatif terhadap tindakan yang merosakkan alam sekitar. That one is affective. Dia melibatkan emotion or feeling. And the third one is behavioral or cognitive, which is yang boleh membentuk attitude adalah behavioral atau cognitive in Malay. Ia merujuk kepada kecenderungan atau niat seseorang untuk bertindak berdasarkan apa yang mereka percayai dan rasai. Ia melibatkan tindakan yang ingin diambil berdasarkan sikap yang ada.
Sebagai contoh, seseorang yang percaya bahawa menjaga kebersihan penting, which is cognitive level dia aware bahawa kebersihan itu penting dan merasa puas hati apabila melihat rumah yang bersih. This one is the component of affective yang melibatkan perasaan atau feelings. Mungkin akan merancang untuk membersihkan rumah setiap hujung minggu kerana kedua-dua komponen tersebut menyokong tindakan mengemas rumah pada hujung minggu. That one is behavioral. Jika seseorang merasakan pentingnya menjaga keselamatan jalan raya, contoh yang lainnya, mereka mungkin akan berhasrat untuk memakai tali pinggang keselamatan ketika memandu. So, memakai tali pinggang keselamatan adalah behavioral. Disebabkan oleh attitude of the cognitive and juga affective yang melibatkan emosi dan juga perasaan. Ketiga-tiga komponen ini saling berkait dalam membentuk sikap seseorang. Kepercayaan kognitif boleh mempengaruhi emosi efektif dan kedua-duanya seterusnya mempengaruhi bagaimana seseorang itu bertindak, iaitu perilaku dia. Atau dalam slide ini dinyatakan sebagai behavioral or cognitive. Memahami komponen-komponen ini membantu kita memahami mengapa seseorang mempunyai pandangan dan bertindak dengan cara tertentu terhadap pelbagai situasi atau perkara. This is very interesting topic to be discussed further in the class. And I hope that you guys can catch on because this is the heart of behavioral-based safety. Behavior is primarily an action. It doesn't always reflect the underlying attitude and may be influenced by other factors such as social pressure, habit or circumstances. Okay, behavior adalah tingkah laku. Dalam slide ini menunjukkan bahawa tingkah laku seseorang tidak semestinya mencerminkan sikap yang mendasari dan mungkin dipengaruhi oleh faktor-faktor lain seperti tekanan sosial, tabiat atau keadaan semasa. Saya bagi satu contoh ya. Seseorang mungkin bersikap positif, having positive attitude terhadap amalan sihat tetapi tidak melakukannya kerana tekanan sosial dari rakan-rakan atau kebiasaan lama yang sukar diubah. Relationship of attitude and behavior. Attitude and behavior are related but not always directly aligned. I give you two scenarios. The first one, consistency. In many cases, a person's behavior reflects their attitude. For example, if someone has a positive attitude towards environmental conservation, they might participate in recycling. The second scenario, inconsistency. Attitudes do not always predict behavior. For example, someone may believe that smoking is harmful, which is negative attitude, but continue to smoke due to addiction or social influence. Jadi, walaupun sikap dapat memberi petunjuk tentang bagaimana seseorang mungkin bertindak, faktor lain seperti pengaruh sosial, tabiat atau keadaan peribadi juga memainkan peranan penting dalam menentukan tingkah laku sebenar seseorang. Dalam slide yang lepas, saya ada nyatakan bahawa attitude atau sikap itu boleh dipengaruhi oleh pelbagai faktor. Di sini saya jelaskan 3 faktor. Faktor utama ya yang boleh mempengaruhi attitude atau sikap seseorang. The first one is personal experience. The second one is social norms. And the third one is education and information. For the personal experience atau dalam bahasa Melayu adalah pengalaman peribadi. Pengalaman positif atau negatif dengan suatu objek atau situasi atau dengan seseorang dapat membentuk sikap individu tersebut. Contohnya, jika seseorang pernah mengalami pengalaman yang menyenangkan semasa berkunjung di taman negara, mereka mungkin akan mengembangkan sikap positif terhadap aktiviti luas seperti mendaki dan bersiasat. Sebaliknya ya, jika pengalaman yang diperolehi adalah pengalaman yang negatif, boleh menyebabkan sikap yang negatif terhadap sesuatu. Contohnya taman negara tadi. Jika ada pengalaman negatif, dia akan create pengalaman yang tidak enak dan kalau boleh tidak mahu diulang atau kita namakan sebagai trauma. Yang kedua adalah social norms atau norma sosial. Masyarakat dan budaya sering membentuk sikap melalui norma dan harapan sosial, social expectation. Sebagai contoh, dalam masyarakat yang mengutamakan kesihatan,
Sikap terhadap makanan sihat dan senaman mungkin lebih positif kerana ia adalah norma yang diterima ramai. Semua orang menjaga kesihatan. Semua orang mengutamakan makanan sihat. So, dia jadi norms. Okay? Norma ini mempengaruhi individu yang berada di dalam masyarakat tersebut untuk membentuk sikap yang selaras dengan apa yang dianggap sesuai oleh kelompok tersebut dan boleh diterima dalam social expectation mereka. Yang ketiga adalah education and information atau pendidikan dan maklumat. Pembelajaran dan penerimaan maklumat baru boleh mengubah sikap seseorang. Sebab itu pentingnya belajar dan belajar semula. Learn and relearn. Okay? Contohnya, apabila seseorang mempelajari lebih banyak tentang kesan buruk penggunaan plastik terhadap alam sekitar, mereka mungkin mengembangkan sikap positif terhadap penggunaan produk mesra alam seperti beg kita semula. Maklumat yang diperolehi melalui pendidikan formal atau media boleh mempengaruhi cara seseorang melihat sesuatu isu. Kesimpulannya, untuk apa yang boleh mempengaruhi sikap di sini adalah sikap kita terbentuk oleh apa yang kita alami, apa yang masyarakat keliling kita anggap penting dan pengetahuan yang kita perolehi. Semua faktor ini bersama-sama membentuk cara kita melihat dan tindak balas kita terhadap sesuatu perkara. Influencing behavior. Behavior can be influenced by three factors. The first one is situational factors, which is the context or environment can change how a person acts. The second one is social influence. Peer pressure or social expectations may cause someone to behave differently from their personal attitude. And the third one is reinforcement and punishment. Reward or consequences for certain action can shape behavior regardless of underlying attitudes. Okay, tadi saya sebut apa? Behavior itu adalah tingkah laku. So, tiga perkara ini yang boleh mempengaruhi tingkah laku seseorang. Konteks atau persekitaran boleh mengubah cara seseorang bertindak. Tekanan rakan sebaya atau harapan sosial boleh menyebabkan seseorang bertindak berbeza daripada sikap peribadinya. Ini sebagai contohlah, ini simple. Seseorang tidak begitu gemar merokok, mungkin akan merokok apabila bersama rakan-rakan yang merokok kerana mahu diterima dalam kelompok tersebut. Ini banyak berlaku. Walaupun sikap mereka terhadap merokok adalah negatif, sebenarnya dia tak suka pun. Tapi disebabkan pengaruh sosial, menyebabkan mereka cuba menyesuaikan tingkah laku sehingga mereka mengikut norma kumpulan. Yang ketiga adalah pengukuhan dan hukuman. Kat tempat kerja biasa kita lakukan ini. Reinforcement and punishment. Ganjaran atau akibat bagi tindakan tertentu boleh membentuk tingkah laku seseorang tanpa mengira sikap mereka. Contohnya, seorang pekerja mungkin tidak berminat dengan kerja lebih masa. Tetapi jika ditawarkan bayaran tambahan, mereka mungkin boleh mempertimbangkan dan bersedia untuk bekerja lebih masa. Begitu juga jika ada hukuman seperti potongan gaji kerana datang lewat. Seseorang itu mungkin akan cuba datang tepat waktu walaupun mereka sebenarnya tidak kisah tentang pentingnya disiplin masa. Maka secara keseluruhan, tingkah laku or behavior seseorang boleh berubah-ubah bergantung kepada situasi, pengaruh daripada orang sekeliling dan juga dorongan atau hukuman yang diterima. Ini menunjukkan bahawa walaupun sikap dan tingkah laku berkait rapat, tingkah laku tidak semestinya mencerminkan sikap sebenar seseorang kerana banyak faktor luaran lagi yang boleh mempengaruhinya. Changeability atau kebolehubahan attitude or behavior. Attitude atau sikap ni boleh diubah atau tidak? Tingkah laku ni boleh diubah atau tidak? Attitude is generally more stable over time but can change with new information or experiences. Meanwhile, behavior can be more variable and may change from one situation to another even if the underlying attitude remain the same. Sikap ni dia stabil
biasanya dia stabil dalam tempoh masa yang lama dan sukar sangat untuk diubah. Walau bagaimanapun, ia boleh diubah apabila seseorang mendapat maklumat baru atau mengalami pengalaman baru. Contohnya, seseorang yang pada mulanya mempunyai sikap negatif terhadap teknologi moden mungkin mengubah pandangannya setelah menghadiri kursus atau seminar tentang manfaat teknologi dalam kehidupan harian. Pengalaman positif menggunakan aplikasi mudah alih contohnya yang telah diterangkan di dalam latihan yang dihadiri, memudahkan urusan seharian seperti pembelian atas talian atau pengurusan kewangan, boleh mengubah sikapnya sebelumnya tidak suka atau negatif terhadap teknologi maklumat terkini. Manakala, tingkah laku atau behavior, ia pula lebih berubah-ubah. Boleh berbeza dari satu situasi ke situasi yang lain, walaupun sikap seseorang itu kekal sama. Sikap tak berubah, tapi tingkah laku boleh berubah. Contohnya, seseorang yang mempunyai sikap positif terhadap bersenam mungkin akan berlatih secara aktif di gym apabila bersama rakan-rakan. Tetapi mungkin kurang bersenam apabila bersendirian sebab tak ada rakan. Atau dalam keadaan cuaca yang tidak baik. Sikapnya terhadap kebaikan bersenam tidak berubah, tetapi tingkah lakunya dipengaruhi oleh keadaan sekeliling atau motivasi dalam situasi tertentu. As the conclusion, attitude and behavior are closely related yet distinct concepts. Attitude reflects an individual's thought, feelings, and predispositions towards a particular object or situation, while behavior represents the outward action that can align with or deviate from those internal attitudes. While attitudes are influenced by belief, emotion, and social norms, behavior can be shaped by situational factors and external influences. The relationship between the two is not always straightforward. People may hold certain attitude but act differently due to external pressures or situational context. Understanding this gap is crucial for fields like psychology, organizational behavior, and social science, as it helps explain why people sometimes behave inconsistently with their stated belief. Ultimately, recognizing the distinction between attitude and behavior can guide better communication, improve social interaction, and foster personal and professional growth by acknowledging that thought and action don't always align. With that, thank you.